Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, kabar semua. Saya Cik Man daripada Mirul Islami 3D. Pada hari ini Cik Man akan share berkenaan dengan tiga jenis brush yang boleh digunakan untuk mengecat. Okey, jadi semalam Cik Man ada ceritakan tentang macam mana kita nak buat macam mana kita nak pilih cat, nak buat cat minyak ke ataupun buat cat gunakan cat air. Jadi Cik Man dah ceritalah, yang pertama jenis cat minyak, jenis cat air, jenama-jenama cat air yang murah, yang mahal, yang sederhana. Lepas tu adalah beberapa soalan yang kawan-kawan tanya dan Cik Man terus jawab. Jadi pada hari ini insyaAllah Cik Man akan share pula berkenaan dengan jenis-jenis brush yang boleh digunakan. Sebab apa tadi tadi Cik Man ada tengok dekat Shopee tau. Tengok kat Shopee, Shopee pun ada jual brush cat kan. Brush cat, tengok bentuk dia pun kita pun susah nak cam sebenarnya. Dia bulu, bulu binatang ataupun bukan. Jadi rupa-rupanya dekat Shopee ataupun dekat platform online ni, kita kena betul-betul hati-hati. Sebab apa? Kadang-kadang pembeli, penjual akan menyatakan dekat bawah tu, brush tu boleh pakai, halal digunakan ataupun dibuat daripada bulu khinzir. Kan? Bulu babi lah senang cakap. Kan? Jadinya ada sesetengah penjual yang akan bagi tahu brush tu halal digunakan ataupun dia dibuat daripada bulu babi. Jadinya tadi, memang real. Cik Man jumpa satu penjual yang dia bagi tahu dekat description tu, made from pig hair. Jadi nanti Cik Man lepas ni akan keluarkan gambar dekat dekat page lah. Keluarkan gambar apa brush yang sesuai dan tak sesuai. Okay, tu nanti Cik Man akan keluarkan dekat bros. Dekat page, dekat bros pula. Okay, jadi hari ni Cik Man ada beberapa jenis bros lah. Dekat depan Cik Man ni ada beberapa jenis bros. Okay. Alright. Ni bros-bros yang Cik Man pernah pakai lah. Okay, jadi bros yang pertama ialah bros nylon. Nylon sintetik. Ini dia. Dia bentuk dia macam ni. Okey, bentuk macam ni. Jadi kalau kalau kita tengok bahagian depan dia ni rata tau. Bahagian depan rata. Lepas tu dia kalau kita pegang tu memang rasa plastik lah. Rasa macam plastik sebab ni dia perbuat daripada nilon. Ini dia perbuat daripada nilon. Jadi brush ni sesuai digunakan dan halal lah, kita sebut halal lah, bukannya halal dimakan. Halal tu bukannya boleh dimakan tau, tapi boleh digunakan. Kita digunakan tak payah nak was-was kan. Okay, jadi brush ni ada macam-macam saiz. Brush yang nylon ni ada macam-macam saiz dan ada macam-macam jenama. Okay, yang brush macam ni pun ada, brush macam ni pun ada kan. Okay, jadi kat mana kita boleh gunakan brush ni? Brush yang depan rata macam ni dan bentuk dia tebal ni, kita boleh gunakan untuk mengecat dinding luar, boleh untuk dinding dalam pun boleh. Dan dia kita boleh gunakan untuk mengecat cat minyak dan juga cat air. Dua-dua boleh guna. Tapi kalau lepas mengecat gunakan cat minyak, kita rendam brush ni dalam tina lah, biar dia tak rosak. Tapi kalau Cik Man guna cat minyak brush ni, memang pakai buang lah. Sehari dua hari, lepas tu dah buang. Sebab dia tekstur dia tak akan sama dengan masa kita baru beli. Okay, tapi kalau gunakan cat air, cat yang Cik Man terangkan semalam, cat-cat yang water base, cat air, kita boleh guna cat ni banyak kali. Sampai dia dah tak boleh pakai dah. Untuk dinding luar, dinding dalam, semua boleh gunakan brush yang ni. Okay. Okey, kita tengok jenis brush yang kedua.
Brush yang kedua, dia brush macam ni. Minta maaf lah, brush baru belum ada. Semua brush yang dah pakai. Ni jenis brush yang kedua. Dia agak tipis. Tengok texture dia tipis. Tengok. Tapi depan dia betul-betul cantik. Rata, tipis. Jadi ini brush yang sesuai untuk ruang-ruang yang kecil, ruang yang sukar, sudut-sudut sukar. Contoh kat tepi pintu kan, tepi pintu kita nak buat line dia tu, ataupun tepi tingkap kan, tepi tingkap kita pun boleh gunakan brush yang macam ni. Ni sudut-sudut yang agak sukar lah. Sebab kalau kita gunakan brush yang ini, brush yang tebal ni, boleh juga guna berbanding dengan ni. Cuma nanti ada sedikit comot lah kalau pakai brush ni. Tapi kalau gunakan brush yang ini, insyaAllah dia cantik kemas. Sebab texture dia pun lembut lah. Kalau yang ini dia agak, dia lembut juga cuma dia tebal. Jadi mungkin kalau kita nak dapatkan tepi, kan, cat-cat tepi tingkap, tepi rumah, tepi pintu kan, kita nak dapatkan yang sharp, yang cantik, gunakan brush yang ni lah. InsyaAllah ngecat yang pun cantik. Okey, jenis brush yang ketiga. Okey, brush yang ketiga, brush yang kecil. Yang brush yang kecil ni pun ada macam-macam saiz. Ni macam brush lukisan, macam kurang dekat apa sekolah belajar melukis. Inilah brush, brush lukisan ni pun boleh gunakan juga untuk mengecat. Jadinya kat mana kita nak kena guna ni? Brush yang kecil ni untuk kita buat dekat ruang yang tak dapat dicapai oleh dua brush yang besar tadi. Kawasan yang kecil, biasa dekat sudut. Kat sudut-sudut, memang kena gunakan brush yang kecil macam ni lah. Supaya cat kita akan jadi kemas, kita mengecat tu jadi kemas dan jadi cantik. Okay. Baik. Kita nak ngecat rumah kan? Korang nak ngecat rumah. Nak guna brush yang ini ke? Ataupun brush yang ini. Untuk kawasan yang besar. Kan? Kawasan yang agak besar. Jadinya untuk mengecat dinding, contoh mengecat dinding apa? Jangan, boleh je guna brush ni. Tapi lambatlah nak siap, betul tak? Jadi gunakan roller. Jadi kalau kecat kawasan yang besar, tengok. Kalau cat muka ni, tarik sekali dah habis dah. Dah penuh cat kan? Tarik sekali dah penuh. Berbanding kalau guna brush, 1, 2, 3, 4. 4 kali tarik, baru penuh. Tapi kalau pakai roller ni, sekali tarik, dah penuh. Jadi kalau gunakan tempat yang besar, nak ngecat tempat yang besar, kena gunakan roller lah. Roller ni kan, jangan guna brush. Brush ni nanti bila nak siap, kalau pakai brush, betul tak? Okay. Baik, ada soalan? Siapa nak tanya, boleh tanyalah berkenaan dengan brush ni. Jadi korang jangan risau, lepas ni Cik Man akan keluarkan gambar brush-brush yang halal boleh digunakan dan juga brush-brush yang tak boleh digunakan, dibuat daripada bulu binatang. Kadang kita pun tak pasti. Tengok macam plastik. Tapi bila apa? Tengok dekat demo description tu, rupanya bulu binatang. Dan juga dekat DIY, Mr. DIY pun ada banyak jual brush cat. Saya tengok Mr. DIY ni, dan ada sesetengah syarikat yang buat brush ni, dia letak dekat situ ada satu stiker dibuat daripada bulu binatang. Kalau yang macam ni korang jangan belilah. Dibuat daripada bulu binatang. Dan kalau yang ada syarikat juga yang letak stiker brush halal,
Bros halal digunakan. Halal digunakan oleh orang Islam. Ha, ada sesetengah syarikat bros yang letak stiker macam tu. Jadi korang kena hati-hatilah lepas ni. Kalau beli bros cat, ha, kena hati-hati. Okay? Right? Terima kasih semua. Ha, lepas ni tengok dekat Cik Man punya ni page. Cik Man akan share gambar-gambar yang bros mana yang okay, bros mana yang tak okay. Okay? Jumpa lagi esok 12:30 hari. InsyaAllah. Assalamualaikum.